Assalamualaikum, salam sejahtera. Kong Hei Fa Choi Sinin Kuai Le. Ah, yang pada anda semua yang menyambut tahun baru Cina pada hari ini. Amboi sedapnya makan buah limau tu. Baklah sikit. Ay, ampau, ampau dah lah. Okey, seperti biasa terima kasih kerana masih lagi setia bersama dengan kami di dalam Didik TV Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Hari ini kita akan belajar subjek ini dia, Pendidikan Syariah Islamiah kertas satu. Dan seperti biasa sebelum kita nak memperkenalkan siapakah guru yang bakal mengajar anda semua. Ha, ingat kita belum menang lagi. Patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan. Lepas tu sentiasa juga ni pakai pelitup muka dan sebagainya lah. Seperti mana apa MKN telah berikan SOP kepada anda semua. Ikut, jangan tak ikut. Alright. Okey. Saya pasti anda semua tertanya-tanya lah kan siapakah guru yang bakal mengajar kita semua dalam subjek pendidikan syariah Islamiah. Atas siapa? Ini dia. sehabis baik itu motor daripada guru kita pada hari ini yang diberikan nama ustazah ini dia Fasiha Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi Ah apa khabar ustazah Alhamdulillah sihat Akmal Akmal Alhamdulillah ah. sihat ah macam biasa walaupun hari ni orang kata public holiday eh ah. tapi kita ada tanggungjawab yang perlu kita kongsikan kepada mereka semua hmm, betul. ah ini semua ilmu ustazah okay. ah, pahala juga kita dapat insyaallah insyaallah ah. Ustazah <laughs> macam nervous Ustazah relax ustazah relax Okay, sebab Akmal handsome sangat kot tu yang Alhamdulillah Allah. Ah, ini kalau saya dapat Ustazah time dulu waktu saya belajar ni mesti dapat A plus confirm. Confirm. Tapi Ustazah, uh, kalau dikat nak tanyalah mengenai subjek ini kan. ramai yang mengatakan saja subjek ini susah nak score Betul ke Ustazah? Hmm sebenarnya taklah Akmal. Mm -hmm. Kalau pelajar-pelajar uh, ni dia study, jawab mm -hmm. soalan, ah uh, insya Allah lah. Ni, Canggil. buat sehabis baik lah. Ah, buat sehabis baik. Ha, <laughs> mesti Dan, A lah. Mesti A lah. Confirm. Dan macam Ustazah mengajar di SMA Persekutuan Kajang, berapa lama tu Ustazah? Okey, baru uh, di Semak Kajang saya hmm. baru lebih kurang enam tahun lah. Okay. Uh, sebelum ni saya di Sekolah Menengah uh, Sains Semberung, Keluang. Keluang. Uh. ah Itu dia serba sikit mengenai bayi Ustaz Ustazah ini. Okey, Ustazah cakap tadi buat sabis baik. Dan dia kata senang je kalau kita baca, kita selalu buat latihan Ustazah kan? Ya, yeah, betul. Tapi kita nak dengar juga ni apa kata calon-calon SPM yang mengambil subjek ini. Jom, kita saksikan. Jom. subjek pendidikan Islam syariah kita satu saya saya tak berapa minat sangat sebab dia macam susah sikit tu uh, a dia punya fakta dan kefahaman yang subjek pendidikan Islam syariah kita satu bagi saya ia adalah sukar uh, dan bukan mudah kerana ia memerlukan banyak perkara yang fakta dan memerlukan kefahaman yang tinggi untuk kita faham tentang agama tu. Assalamualaikum. Saya Tuan Nur Atilah binti Tuan Muhammad Zahar. Saya minat subjek pendidikan cara Islamiah bagi kata satu kerana mudah. Jika kita terbiasa menjawab soalan tahun-tahun lepas, kita akan mahir menjawab soalan tersebut dalam peperiksaan. Soalan kata satu kita boleh skor dalam peperiksaan. Boleh, guys. Bye. Uh... Itu dia pendapat-pendapat calon calon SPM sah yang mengambil saja ini katanya ada yang senang, ada yang suka sebab dia kata banyak fakta, hmm. kena banyak menghafal. Ah, tapi itu semua orang kata cabaranlah kan usaha. Ya, Ustazah dan betul. saya pasti bila anda setia bersama dengan kami satu jam ini, saya pasti Ustazah akan memberitahu anda bagaimana teknik-teknik untuk menjawabnya dan sekaligus insya-Allah akan dapat A. Plus. plus. Ah, takkanlah dapat E saja kan? Kita uh. nak target cemerlang. Okey, Ustazah nampak dah bersedia dah. Tak sabar-sabar nampak tangan tu. Uh. Cepatlah, cepatlah, cepatlah. <laughs> Okey, kita dah berhenti dari ada sebab selepas ini baru kita akan mengejar. Dan siapa pula murid-murid yang akan bersama dengan kita sebagai selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, balik, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. Sinin kuai lah, sinin kuai lah. Kong hei fa choy. Ah, yang pada anda semua yang menyambut tahun baru Cina pada hari ini. Make sure kau nak pergi rumah saudara mara ke apa ke. Ingat SOP-nya 15 orang tak boleh ramai dan patuhi apa satu jarak tu. Dan kalau rasa macam tak nak keluar rumah, jangan keluar. Stay at home guys. Alright? Okey kita bersama dengan cikgu Fasiha Ustazah Fasiha yang akan mengajar kita bagaimana kita nak tackle subjek pendidikan syariah Islamiah kertas satu ini ustazah ya. dan saya pasti saya rasa program ni kan ramai orang nanti nantikan sebab apa tahu ustazah bukan ha. saja host oh, okey bukan sahaja siapa yang mengajar tetapi ini kita nak tengok siapa pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita pada petang ini ini dah assalamualaikum Ah, pelajar-pelajar daripada Ayam, ini dah sekolah menengah agama persekutuan Kajang. Ah, ya betul. Ah, ada tiga orang jejaka dan tiga orang wanita. Nampak ya eh, dengar semua? Ah, uh, Ustazah mungkin boleh perkenalkan lah uh, apa murid-murid Ustazah ini. Ah, okey yang di hujung tu uh, Aiman lah, uh, bukan uh, Aiman. Aiman. Uh, bukan, Aiman eh. Ah, <laughs> uh, tu yang paling handsome lah, anak murid kesayangan tu. Ah, uh, ini followers uh. kan Instagram ramai ni. Eh. Uh, betul. Ah. <laughs> uh. okey, seterusnya tu? adalah uh, Ahmad Kawarizmi ataupun nama manjanya Kawar lah. Kawar, uh, Kawa. Okey, nah. dan seterusnya adalah uh, yang macam alala kita punya PM. Oh. Ha, <laughs> uh, okey Afiq Zaki. Afiq Zaki, baik. Okay. Uh -huh. dan, dan, yang bawah yang Tik molek ni Nailofa. Hmm? Nilofa? nylofa ha. punya jual tudung tu a um, saudara mungkin ah ha. okey seterusnya a aisyah. aisyah kita panggil dia Echa ajalah okey ah dan uh, seterusnya lagi adalah farah aina ah okey okay. dan saya pasti pelajar-pelajar uh, ini semua dah bersedia ke untuk kita uh, nak tahu macam mana teknik menjawab soalan bagi subjek ini Okey, nampaknya mereka yeah. sudah bersedia. Nah, nah bersedia. Ustazah pun sudah bersedia. Dan calon-calon SPM juga di rumah pun dah bersedia. Tak perlu buang masa lagi. Ustazah, on you. Okey, terima kasih, Akmal. Sama-sama. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alkohon saya, Nur Fasihah binti Ahmad. Pada hari ini, saya akan terangkan tentang kertas satu. Bukan hanya kertas satu, saya juga boleh menerangkan tentang kertas dua. Tapi hari ini, kita fokus, Akmal, <laughs> ah. pada kertas satu. Mm -hmm. Okey, kita teruskan. Okey seterusnya okey sebelum kita pergi lebih jauh ha ah, okey calon-calon kena ingat bila exam SPM kita. Ya. Yeah. Okey so pelajar-pelajar ni dia special lah walaupun dia SPM 2020 tetapi mereka ambil SPM 2021. Hmm. Okey tarikhnya adalah pada 22 Februari sehingga 25 March 2021. Ya. Yeah. Okey dan agak-agaknya um, pelajar ni ready tak ni untuk exam ni? Ustazah. Ha, ah okey boleh. Ah ha, ustazah nak tanya ha, ah saya nak tanya kawahlah. Kawah bila agak-agaknya paper PSI ini kawah? Ah bila-bila? Ah ha, 3 Mac Ah okey Kawa memang betul. Lah, kawah. Oh cara dia cakap confident betul eh. kita dah ajar dia untuk confident tu. Ha, buat sehabis baik kan tadi? Ha, kita punya motor. kan. Ah ha, okey. So kita punya paper adalah pada 3 Mac pada hari Rabu 20 Kemudian, kita punya waktu adalah pada sesi petang. Okay. Dua petang sehingga tiga suku petang. Okey, Dan saya ingatkan sekali, walaupun kita paper one, <laughs> pelajar dia selalu tertukar sama oh. ada pagi ataupun petang. Okay. Kebiasaannya, paper one untuk subjek lain pagi. Tapi untuk syariah, maka paper kita adalah petang. petang. Ha, paper Baik. dua yang akan pagi. pagi. Ha. Okay. Okay. Masa yang diperuntukkan adalah pada satu jam lima belas minit. Uh -huh. Dan apabila calon, saya ingatkan sekali lagi, apabila dapat kertas soalan itu, cek. Uh -huh betul tak kod kertas tersebut? Iaitu 5228 strok 1. Okey. Okey, dan nama kertas kita adalah Pendidikan Syariah Islamia, mm -hmm. kertas 1 aneka pilihan. pilihan. Okey, kita teruskan boleh? boleh lah. Ustaz ah, kenapa okay. tak boleh? Kena saya nak tanya kawan lu? Kawan boleh ke kita teruskan? Uh, kalau boleh tunjuk good. Boleh bang. Oh, Okey. Oh, boleh. Dia boleh je. Ha, boleh dia je. Dia ha. boleh je. Okey, kita berpindah okay. kepada format format okay. kertas satu. Okey, mm. uh, ada lapan item yang saya akan terangkan, kita pergi kepada item yang pertama iaitu okay. jenis instrumen. Mm. Di mana kertas soalan ini adalah berbentuk objektif. Mm -hmm. Okey, kemudian kita pergi yang kedua iaitu jenis item di mana dia mempunyai aneka pilihan iaitu okay. pilihan A, B, C dan juga D. E. Uh, dah ada pilihan ni calon. Senang je, hanya pilih satu daripada Empat pilihan saja. Mm -hmm. Okey, kemudian yang ketiga bilangan soalan adalah 40 soalan. Wajib yep. jawab 40 soalan. Soalan Okey dan seterusnya adalah jumlah markah. Agak-agak berapa Akmal jumlah markah kita ni? 100 markah ustazah. Ah, ha, pelik tak? 40 soalan tapi markah 100 Akmal. Habis kertas dua tak tak jawab ke macam mana ustazah? Ha, okey. Kertas okay. satu 100 markah, kertas dua hmm? pun 100 markah. Kita bahagi dua. Oh. Okay. Kita adil, adil. adil. Ha, ah, bahagi sama. Ha, adil dan, ah, dan sama. Okey, kita bahagi dua maka dapatlah jumlah keseluruhan. Okey. Okey, tempoh uh, ujian kita yang kelima, tempoh ujian kita adalah 1 jam 15, 15 minit. minit. Okey calon pastikan anda membuat persediaan yang begitu rapilah mm -hmm. kena plan satu minit satu soalan berapa minit kita nak ambil okey okey dan uh, yang keenam adalah wajaran konstruk di mana uh, subjek ini uh, soalan ini berfokus kepada pengetahuan dan juga pemahaman, pemahaman. murid mm -hmm. Okey yang ketujuh adalah cakupan konten di mana ia merujuk kepada semua uh, kita punya sukatan pelajaran uh -huh. daripada tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Hmm. Dan yang terakhir adalah aras kesukaran. Ha macam tadi pelajar cakap mudah, uh -huh. ada cakap sukar. Ha kena ingat kita ada aras. Ha, ada soalan mudah ada soalan sederhana, mm -hmm. ada soalan aras tinggi. Tinggi. Ha, mungkin yang okay. eh, yang dia cakap suka tu dia kena yang aras tinggi lah. Tinggi. Mungkin ha. aku tak Itulah kan kesian kat dia. Dia tak pernah pun berlaku semua soalan aras tinggi ke? Ha, Zaza. tak, pernah. Memang tak akan pernah. Baik. Ha. Itu namanya macam menzalimi pelajar lah sian dia nanti kan. <laughs> sian ha. belajar 2 tahun sasa. Kan? Ha, -ha. Okey. <laughs> okay. Kita teruskan. Baik. Okey, uh, merujuk kepada cakupan konteks tadi di mana kita ee uh, mempelajari kesemua sukatan pelajaran tingkatan 4 dan 5 okey mm -hmm. di mana soalan-soalan uh, itu mengandungi bidang akidah daripada tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 mm -hmm. bidang sejarah perundangan Islam untuk tingkatan 5 okay. bidang usul fiqh untuk tingkatan 4 mm -hmm. kemudian ayat hukum hadis hukum dan juga fiqh ketiga-tiga ini merujuk kepada tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 uh. okey okey dan seterusnya kita berpindah kepada terus teknik kepada menjawab soalan soalan. Ya. Okey, teknik yang pertama. Berdebar tak? Berdebar tak? Aiman berdebar Aiman? Berdebar. Berdebar, berdebar. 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 Aiman tak kisah. Ya, Aiman tak, tak kisah betul lah tu. Ha. Tak sabar menunggu. Siapa siapa cakap macam tu, tu tadi? Zah, kita tanya semua soalan dekat dia tadi tu. Ah, mana-mana Farah kot. Ah, Aisyah kot. Ah. Okey, <laughs> okay. kita berpindah kepada teknik yang pertama. Baik, Okey, teknik pertama. Boleh Ustazah nak minta mereka baca boleh, boleh tak? Boleh Ustazah. Dipersilakan. Okey, Ustazah nak minta Afiq baca Afiq apa teknik kita yang pertama ni Afiq? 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 Ah barangkali mungkin dia punya internet. Ah juga. internet dia mungkin sudah ah. tak apalah. Ah so Saya baca. wakilkanlah sozalah. Ah boleh-boleh. Ah, yang pertama baca. iaitu baca soalan dengan teliti. Hmm okey. So bagaimana baca soalan dengan teliti iaitu apabila kita dapat soalan, kita baca dengan teliti soalan tersebut. Yep. Okey kita tengok contoh soalan. Okey contoh soalan so, saya ambil soalan SPM tahun 2017. Okey kita baca dengan teliti maksudnya kita baca semua kalimah-kalimah yang ada pada mm -hmm. uh, kertas tersebut. Mm -hmm. Okey antara yang berikut yang manakah cara yang membawa kemanisan iman? iman. A mengasihi sahabat kerana Allah, yep. B memiliki semangat jihad yang tinggi, mm -hmm. C hati yang tenang dan tenteram, D rezeki bertambah berkat. berkat. Ha, okey, kalau kita tengok kepada uh, soalan ini, mm -hmm. uh, sebenarnya mudah dia nak tacklenya Akmal. Kenapa ha. tu salah? Kerana bila kita baca dengan teliti, mm -hmm. maka kita akan dapatlah fokus jawapannya. Ha, oh, okey. Okay. So, soalan ini uh, meminta kita mencari cara. Mm -hmm. ha, okay. Cara. So, cara dalam banyak-banyak ini, cara adalah yang jawapannya adalah A, iaitu okay. mengasihi sahabat kerana Allah, Allah. Sedangkan memiliki semangat jihad, hati tenang, uh, rezeki bertambah ini merujuk kepada kesan kesan oh, daripada kemanisan iman tersebut. Okey, tapi okay, dia nak dia, cara kan? Ha, uh, dia nak cara. Okey, okay. yang ini kita kena baca. Tips yang pertama adalah baca dengan teliti. Hmm. Okey, tips yang kedua adalah garis isi penting. penting. Okey, garis isi penting maksudnya bila kita baca soalan macam tadi, kita baca tapi kita tak garis. Oh. Ah okay. uh, tu tips pertamalah. Ha hmm. uh, saya dah nak tunjukkan perbezaan lah. kalau awak baca sahaja macam mana. Okey, yang kedua kalau awak baca dan awak garis macam mana pula? Okey. Okay. Uh, okay. Okey. kita lihat Apakah syarat penjual dan juga pembeli. Okey kita cuba garis. Okey kita cari pen sekejap. Boleh. Okay. Ha ah, ah, ambil merah, merah. Ha ambil merah ni, merahnya ni, merah. Bersepacai kan. <laughs> ah, okey. Syarat penjual dan pembeli. Okey kita gariskan. Syarat. Okey. bila kita garis, kita nampak soalan itu lebih fokus kepada soalan tersebut. Mm -hmm. ah, okey. Yang mana dia nak tanya apa kan? Ah, yang mana dia nak tanya oh, apa. Okey. Okey, eh penjual dan pembeli tidak melengahkan akad. B barang hendaklah berada di hadapan penjual dan pembeli. Mm -hmm. C penjual menyatakan harga barang kepada pembeli. pembeli. D penjual dan pembeli ialah orang yang berakal. Mm -hmm. Okey, sekarang ni uh, kita nak minta pelajarlah. Mm -hmm. Kawa, boleh tolong Zaza jawab Kawa? Oh, Kawa ni famous Zaza. Ha memang. memang. Ah, kesian mm. Aiman dia tak merasa nak nak ni tanya. <laughs> ah, kejap lagi lah. Okey. Okey, silakan Kawa. Ha uh, jawapan saya. Kalau kita tengok soalan, syarat penjual dan pembeli. Uh -huh. Jadi, kalau berdasarkan jawapan yang dibagi, syarat yang penjual dan pembeli ialah D. Sebab well, kalau kita tengok A, B, C, A, B, C itu ialah syarat-syarat selain daripada penjual dan pembeli. Kalau macam A, syarat uh, akad. B, syarat barang. Uh -huh. C, dan, uh, syarat pada penjual sahaja. Okay. So, jawapan yang dia nak, penjual dan pembeli. So, D jawapan itu. Okey, bagus. Okey, terima kasih kawan. Okey, kemudian jawapannya adalah D. Oh. Di mana kita fokus kepada syarat penjual dan, dan juga pembeli. pembeli. Sedangkan A merujuk kepada syarat akad. Mm -mm. Kemudian B merujuk kepada syarat barang. Mm -hmm. Dan C merujuk kepada syarat harga. Harga, ah, okey. Wah, senang-senang. Kan? Ah, dah senang kan? Aduh, Ustazah senanglah. Kata Ustazah senanglah kan? Okey, ah, nampak tak perbezaan di antara teknik pertama dan teknik kedua? Di mana apabila kita gabung jalinkan teknik satu dan teknik dua, mm -hmm. maka kita akan lebih mudah untuk mengenal pasti soalan hendak apa. Oh, Itulah okay. tips kita yang ketiga. Iaitu Iaitu kita fahami kehendak, fahami kehendak soalan. soalan. Okay. okay. Apabila kita dah baca dengan teliti, kita garis isi penting mm -hmm. dan juga kita faham soalan, maka lebih mudahlah kita nak cemerlang, cemerlang. tadi. Ah, yeah. okay. Kita lihat kepada contoh soalan. Mm -hmm. uh, Seterusnya adalah Ustazah ambil daripada uh, kertas SPM tahun 2015. 2015. Ha -ha. Uh, kita nak minta, boleh ke? Siapa boleh, boleh. kita minta uh, ya? ah, ni, Nailofa. Ah, Adik-beradik Nailofa tadi kan? Uh ha -ha, ah. Silakan Nailofa. Okey, Nailofa uh, minta baca uh, soalan dan juga jawapan. Pilihan ya. jawapan. Perkara yang boleh membatalkan iman dan pergi ikhtikat ialah... Ini mengenai pemahaman yang menolak Islam, mm -hmm. dia melafazkan tubuh menyebut nama Allah. Mhm. Mm ini menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal. Ini merasa ragu-ragu ragu terhadap madzhab. Okey. Ha ni pengeras. Apa jawapannya? Jawapannya ialah D. Jawapannya D. ialah D. Okey nak Saya nak tanya dalam soalan ini yang mana isi penting kita yang kita nak gariskan? Mm -hmm. Ha, ah, dari segi etikot. Eh, ha, ah, okay. Memanglah membatalkan iman dari segi etikot. Eh, Kenapa awak tak jawab A, Elofa? Itu adalah dari segi perbuatan. Ha, ah, okay. Menganut fahaman ini dari segi perbuatan. Okay, B? Ini yeah. adalah dari segi perkataan. Perkataan. Menyebut I, ni. Ah. Okay. I, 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 itu, ini. Ha. Okay, C? C, Elofa, C? Dari segi perbuatan. Okay, bagus. Mahalakah. Okay. Okey dan jawapannya adalah D iaitu iktikad. Apa yang iktikad? Dari segi percayaan. Okey bagus Haifa. Okey. Dia dah bersedia dah ni ustazah ni. Ya, ya. Dia dah bersedia untuk dapat A+. Betul. Itu ya. yang kita mahu. Amin. So kalau kita dah apply tiga teknik tadi, yang pertama baca dengan teliti, yang kedua kita gariskan isi penting, yang ketiga kita faham kehendak soalan. Ha nampak tak Akmal? Kita dah tiga betul. Wah. Oh. Ha. Sudah so, dah berapa makan dah ha. tu? Ha, kita dah 3/40. 3/40. Lagi 3 per Ustaz. Ha. 7 eh. Ha, ha. Lagi 3/7. Okey, yang lagi 3/7 tu jawab SPM lah nanti. Oh, ha, okay. oi, oh, oh, <laughs> tak tak tak. Okey. Uh, seterusnya. So, kita banyak lagi ni masa Ustaz. Banyak, masa banyak lagi, masa, ha. masa okey. So, yang keempat adalah kita baca kesemua pilihan, pilihan jawapan. jawapan. Okey, okay. kesilapan calon adalah dia merasakan bahawa apabila dia baca jawapan yang dia rasa betul, mm -hmm. dia tak baca dah jawapan lain. Oh okey. Ha, dia terus meninggalkan jawapan-jawapan uh, yang lain tu. Okey. So calon saya ingatkan sekali lagi apabila hmm. awak uh, dapat kertas soalan, nampak soalan tu mudah macam mana pun, baca ke semua pilihan jawapan tersebut. Jawapan yang ada. Ha, jawapan okay. yang ada. Okey, kita lihat kepada contoh soalan. Okey, Syak. Contoh Syak dalam rukun kauli. Okey, ini adalah Rukun Kauli ha, adalah syak dalam bacaan. Sekarang soalan tanya tentang rukun. Mm -hmm. Ha okey. Uh, yang pertama A, iftitah, B, Al-Fatihah, C, kunut, D, surah. Mm -hmm. Okey, ada agak lah, tak Akmal kan? Mm -hmm. Ketika kita solat kan, mana yang memang kita kena baca? Al-Fatihah ustazah. Ya, bagus Akmal. Alhamdulillah. Itulah yang sebenarnya. Ha okey. Ha empat apa? Empat puluh. Oh, dah dapat empat dah? Ya. Yeah. Uh, mana calon yang kata suka tadi? Uh, ada yang tadi tu Mana? Uh, mana, mana? Ha? <laughs> ha, uh, mungkin lepas ni dia akan rasa ah ha, senanglah nak jawab Ada tadi nama dia, ya. dia yang Bob tu Saza. Oh, macam uh. ayam Uncle Bob je. Uh. <laughs> eh. Hey. Okey, so, so, kita fokus kepada rukun. Apa yeah. kita fokus kepada rukun? Ha, uh, uh. Iftitah ini bukan rukun. Ha, uh, okey, sama juga kunut dan juga bacaan surah juga adalah bukan rukun. Ya. Yeah. Okey, seterusnya kita Terus. lihat kepada potong uh, jawapan yang salah betul teknik mm -hmm. kita yang kelima lah tu yep. ha, apabila kita baca jawapan kalau akmal perasan, mm -hmm. tadi ustazah tak potong pun mana-mana jawapan yang salah uh -huh. ha ah okay? apa tu ustazah ha, kita akan tengok lepas ni okey ha, maknanya bila kita potong tu apa feel dia hmm. ah ha, okey kita lihat Okey. Okey, Ustazah ambil soalan. Ustazah nampak Aiman minum air tadi Ustazah. Aiman. Aiman minum air tadi Ustazah, saya nampak Ustazah. Dia, dia, dia tak curi, curi. Dia tak minta izin. Ah, ha, dia tak minta izin. Aiman keluar kelas. Ha, kita genda dia baca soalan. Boleh. Masuk ha, dekat Aiman. Baca soalan untuk yang ini pula kertas SPM 2014 Ustazah eh. Ha, ha okey, okay, silakan. Boskan. Uh -huh. Okey. Ah. Ustaz macam tak dengar kan? Tapi saya uh, dengar. Dengar eh. <laughs> <laughs> Mungkin lain-lain kita seloroh. Lah Lain la kod. Uh. Ha. Tapi Aiman, Aiman nampak jelas Aiman eh di sini? Ah, uh, nampak juga. Ah. Aiman, okay. kau nampak tunjuk good sikit. Good, good. Aiman, dekatkan sikit yang mikrofon so tu Aiman. Okay. Ah, okey. Okey untuk pengetahuan okay, semua, okay. so pelajar Smart Kajang ni duduk dekat asrama. Ah okey. Ah, so, Aiman mali... kalau nampak minum air lagi sekali Aiman. Ade <laughs> <laughs> ah, malu dia malu dah, dia malu. Okey. Ah kita tanya Farah lah. Farah, apa jawapannya Farah? Saya rasa jawapan dia D. D. Kenapa Farah jawab D? Sebab D adalah pilihan jawapan yang merujuk kepada uh, perbuatan zina terhadap individu. Okey, kita gariskan. Eh? Ya, untuk pilihan jawapan A adalah untuk masyarakat. Okey, okay, masyarakat. Yang B. Okey, yang B adalah e mencetuskan. Mencetuskan kegaduhan juga terhadap masyarakat. Okey. Okay. Yang C. Dan yang C merosakkan maruah keturunan. Jadi terhadap keluarga. Okey, okey bagus Farah. Okey, so jawapannya adalah D, dijangkiti penyakit-penyakit yang berbahaya. Ya, betul Akmal. Ya. Okey. So kalau yang ini tadi dia merujuk kepada uh, masyarakat, sedangkan kita fokus kepada individu. soalan ya individu. okey. Okay. Sama juga A, B, C bukan merujuk kepada individu, tetapi D lah yang merujuk kepada individu, individu. Itu, ha. sendiri. individu okay. itu sendiri. Individu itu sendiri. Okey. Alright. Seterusnya? Okey, jom kita tengok Okey, sebelum Ustazah pergi ke teknik yang keenam. Okey, sukalah Ustazah untuk ingatkan teknik 1 hingga 5 tadi merujuk kepada untuk semua soalan. Apabila calon mendapat kertas, pastikan awak buat 5 teknik tersebut. Yang pertama, awak baca dengan teliti. Yang kedua, awak gariskan apakah keyword-keyword yang ada pada soalan tersebut. Okay. Yang ketiga, awak fahami apakah kehendak soalan. Yang keempat, baca kesemua pilihan jawapan dan yang kelima adalah apa tadi? Yang kelima tadi potong ha. jawapan. Ah ha, betul, fokus anak murid Sazah. yang. Alhamdulillah. Ha, okay, yang kelima adalah kita potong jawapan yang salah. Okay, uh, untuk yang keenam ini dia special, di mana kita cari petanda. Pada soalan. Pada soalan. Okay. Apa itu petanda? Tanda seru kot. Tanda, seru tanda kot. soal. Tanda soal. Tanda tanya. Ah, eh, tanda, sama tanda. lah kan soal uh, tanya. So, tanya-tanya -tanya lah kan calon ha -ha. ni. Ah, okay. So, cari petanda pada soalan ini. Kita tunjuk, kita lihat pada soalan dahulu. Okey. Okey. Apabila calon dapat soalan berbentuk begini. Okay. Ah, marah rasa kan? Mm -hmm. Apa perasaan dia? Dia terus macam alamat ha. susahnya betul memang dia... itu yang calon selalu kata alamat susah ustazah mm -mm. saya mana hafal ni ustazah maksud ayat ni macam mana ah. macam mana kita nak jawab so kita cari petanda pada ayat ini mm -mm. walaupun calon dia tidak tahu keseluruhan maksud tapi kita cari clue-clue yang boleh membantu dia oh itu itu maksud petanda mm. tu ustazah ya sebenarnya oh, petanda okay. tu clue lah ha, clue lah okay. ha jangan terkelu Ah, tidak Ustaz. Cik Ain nak jawab soalan ini Ain uh, Icha? Boleh, Cha. <tik> oh, boleh. Oi, oh, oh, boleh lah Icha. Ya. Alright. Okey, Cha cuba uh, baca soalan dan uh, baca semua pilihan jawapan dan cuba jawab. Mhm. Uh -huh. uh, so, dia tanya ayat di atas adalah dalil bagi uh -huh. A. Tauhid al-Asma', B. Tauhid al-Sifat, C. Tauhid al-Uluhiyyah, D. Tauhid ar-Rububiyyah. Okey. Jadi jawapan saya adalah Tauhid Uluhiyah. Okey. Um, Echa cuba jawab C lah. Okey, sekarang ni saya nak tanya. Macam mana Echa boleh yakin betul itu jawapannya? Uh -huh. Um, berdasarkan uh, potongan ayat La ilah ilaha ah, illa. okay. So kalau kita kalau okay terima kasih. Uh, Echa. Terima kasih Echa. Hmm, okay. Kalau kita lihat kepada ayat ini, Baik. okay, nya adalah mesti mesti calon tahu. Perkataan Allah. Ya. Okey, dan kita tahu. La ilaha illa. Ha, ha, illa. Kan dalam syahadah kita ada. La ilaha ha ilallah Allah. Hmm. Menunjukkan bahawa Allah itu... Ha, berapa Allah kita? Satu, satu, Ha, Allah itu Esa. Mm -mm. So dalam A, merujukkan kepada tauhid asma, mm -mm. iaitu uh, uh, berdasarkan nama-nama. Di -nama. tauhid sifat berdasarkan sifat-sifat. Tapi okay. tiada dalam pilihan jawapan. Mm -mm. Okey, tauhid uluhiyah ini merujuk kepada keesaan Allah. Okey. Ha, dan bagi D pula tauhid Rububiyah merujuk mm -mm. kepada pengabdian kita. Ha, Okey. Maka jawapan yang paling tepat. Ha, ini salah lah tadi. Maka A B ha, dan D salah. A B dan D adalah salah. Hmm. Maka jawapan Echa adalah C. C dan betul. Ha uh, uh. Okey, tapi dalam kertas dalam peperiksaan SPM, kita tak jawab di sini. Oh, kita jawab oh dekat uh, dia, inilah. Ha uh, dalam kertas jawapan. Ha lah. uh, uh. uh, nanti pelajar jawab sini kertas jawapan dikosong pula. Ha <laughs> uh, okey. Contohlah okay. tadi calon mula-mula dia jawab uh, dodol okay. D kan. Dan dia rasa mm. sal, macam salah saja. Ha uh, mm. uh, maka jangan lupa pastikan awak padam kertas Uh, jawapan tersebut hmm. sebersih-bersihnya. Ya. Uh, kerana kita bimbang bila uh, awak lorek jawapan yang kedua, uh, kita bimbang mesin yang uh, Dia tak uh, dapat nak Ah legal, tak trace. dapat nak trace. Ya. Uh, Okey. Okay. Okay, seterusnya Okey, sazah masih lagi berada di dalam uh, teknik yang keenam iaitu hmm. petanda. Petanda. Okey, kalau kita tengok tadi uh, petandanya adalah kalimah Allah. Betul. Sekarang ni kita akan tengok, kita akan rujuk kepada Hmm. Um, siapa yang saya nak pinang hari ini? Ya? Ha, siapa? Mungkin Afiq? Ha, Afiq lain dah clear ke? Ah, clear. Oh. Ah, ah, lain clear. Alhamdulillah. Silakan Afiq. Okey, Afiq. Agak-agaknya mana petanda bagi ayat ni? Afiq tahu ke kan maksud ayat ni semua? Tak tahu. Boom. Hebat sungguh. Okey, so Afiq, mana clue-nya? Jadi petanda dalam ayat ini kita boleh lihat pada perkataan ataupun ayat Pak Ashidu. Okey, Pak Ashidu. Pak Ashidu. Apa yang awak tahu tentang Pak Ashidu? Pak Ashidu pa ash kalau kita tengok dalam bahasa Melayu kita boleh tafsir pada syahadah. Ah, Jadi syahadah okay. adalah bagian saksi. Okey, saksi. Oh. Okey, terima kasih Afiq. Okey, kita lihat kepada soalan. Berdasarkan ayat di atas, bagaimanakah cara penyerahan harta anak yatim? Anak yatim. Okey, so bila calon nampak soalan ini, dia akan rasa lah kerana hmm. dia bimbang dia tak boleh nak jawab soalan ini. Okey. So apabila kita lihat perkataan hmm. fa'asyhidu, hmm. kan kita syahadah. Ya. Saksi. menyatakan bahawa kita bersaksi kan? Betul. Okey, so cara untuk serahkan harta anak yatim. Maksudnya apabila Um, dah sampai masa macam mana cara kita nak serahkan harta dia? Saya rasa okey, eh? Ah, oh, dah pandai dah. Saya rasa dah. lah. Ha, ha. Okay. kata di hadapan saksi. Ah, ha, nampak? Ha. Keywordnya sama kan? Oh, okey. Okey. Ha, okay. Melalui wakil, tak ada. Ha, sekarang kita cari keyword-keyword yang penting. Petunjuklah untuk kita. Ah, ha, okey, secara sekaligus pun bukan secara beransur-ansur pun bukan Saya ha so, nak tanya bagaimanakah cara kan penerahan ha -ha. anak yatim ini betul okey okay, seterusnya mungkin kita boleh lihat um, soalan contoh soalan uh, SPM tahun 2013, 2013. Mm -hmm. okey untuk soalan ini uh, kita lihat um, berdasarkan ayat Saza nak minta uh, siapa ya ha, siapa siapa mungkin ada volunteer ke ah. ha nampak anak murid kesayangan dah angkat kawal. tangan. Kawal, ha, okay. silakan kawal. Okey kawal, saya so nak tanya berdasarkan ayat ini, ayat di atas berkaitan dengan tempo edah bagi isteri yang Okey, apa kelu ke atas ni? Hmm, kelu di ke atas tu ialah tulu tulu tahu Okey, kenapa awak awak pilih ini kelu dia? Sebab saya rasa uh, berdasarkan kita baca yang kita tahu uh -huh. tempoh idah bagi perempuan yang bagi perempuan seorang perempuan ialah 3 bulan. Tulis semua masa ni 3, bulan. Okey bagus. Okey kalau kita tengok tempoh. Ya. Ah uh, tempoh tu adalah bilangan. Mm -mm. Maka kita carilah mana bilangan di sini. Ah uh, bilangannya di sini ada 3. 3. Ah sekarang ni soalan tanya uh, tempoh idah bagi isteri uh, berkaitan dengan isteri yang mana? Tempoh edah tiga kali suci. Okey. okay? Uh, okay? isteri yang mana uh, edah ini maksudnya apabila suami uh, seorang isteri itu dia diceraikan ke mm -hmm. uh, ataupun uh, suami dia meninggal ke mm -hmm. so dia kena berada dalam keadaan uh, menyendirilah ha yeah. uh, so dalam tempoh tersebut um, tiga kali suci ni uh, uh, isteri yang mana adakah isteri yang haid mm -hmm. adakah isteri yang mengandung mm -hmm. adakah isteri yang belum disetubuhi atau adakah isteri kematian yang kematian suami, suami. Mm -hmm. okey kalau kita tengok uh, uh, akmal agak-agaknya yeah. kalau kematian suami ini adakah Uh, dia tiga bulan je dia kena duduk kat rumah. Saya rasa tidak Ustaz. Tidak okey. Ah ya. uh, okey tidak. Sebab so, okay. saya baru balik dari khusus kahwin Zaza kan? Ah okey. Hmm. Nak kahwin yang ke berapa? eh tak ada Zaza. Eh tak ada. <laughs> Kita teruskan Zaza. okay. Ya. Yeah. Okay. Pandai Zaza dia. Uh, yeah. seterusnya adalah isteri. So kalau isteri itu belum disetubuhi oleh suami, yeah. maka bila berlakunya perceraian, mereka tiada edah. Betul. Ha, mereka tidak edah. Dan bagi isteri yang uh, diceraikan ketika mengandung, mm -mm. Ha, maka tempoh edahnya adalah sehingga wanita tersebut melahirkan anak. Anak. Ha, lebih yep. lama lah, bukanlah tiga kali tiga kali suci ataupun dalam tempoh lebih kurang tiga bulan tersebut. Mm -hmm. ha, maka hanya wanita ataupun isteri yang berada uh, yang ada mm -hmm. haid uh, dan juga ataupun wanita yang monopos lah yeah. ha, dia boleh duduk dalam ciri-ciri yang ini. Mm -hmm. Boleh tak Boleh Akmal? Boleh Saza. Ah, okay. Ah, tapi Saza, ah, saya ah, rasa iya. bila Ustazah tanya saya tadi kan, nah, saya apa, nak Zain? kena kau orang rumah sekejap ah, ah. baik, kita nak berhenti rehat dulu Ustazah boleh. eh? Boleh okay, ke pelajar-pelajar pelajar semua? Ah, boleh, yeah. itu Ustazah. Baik, yeah. <laughs> right, kepada anda semua jangan ke mana-mana. Teruskan setia bersama kami selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hypochlorite atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi Tapi apa masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 dan seperti biasa saya pasti ada yang pelajar-pelajar yang berada di asrama sila patuhi SOP yang telah diberikan sebab kita tahu kan SPM tidak lama lagi kan Ustazah kan jaga kesihatan semua alright okey Ustazah tanpa membuang masa lagi jom kita sambung kelas kita okey kita lihat juga contoh soalan masih lagi dalam uh, teknik petanda tadi ya. okey so yang uh -huh. ni saja nak nak rujuk kepada ayatlah okey okay, apabila dapat ayat ni kita kita cari dulu kalimah yang kita rasa kita tahu uh -huh. okey contohnya tak kulu", atau iaitu makan makanan makanan ha uh, okey kita cari ayat di atas menjelaskan tentang faedah kejadian binatang uh -huh. apa faedah binatang ni okey uh -huh. apakah faedah tersebut, tersebut. okey ya. kalau kita lihat uh, makanan eh uh -huh. tiada makanan salah okey B tiada makanan. Yep. Salah. Jadi ha. So jawapannya antara C dan juga D, D iaitu makanan, makanan. Okey. Okay. Sekarang ni calon dia tak tahu lah. Dia tak tahu. Dia tahu yang tak kudu saja. Mm -hmm. iaitu makanan itulah. Makanan saja. Okey, okay, maka kita kita lihat cluenya adalah dia duduk di hujung. Oh. Okey, okay. makanan dia duduk di hujung. Jadi pakaian dan makanan lah yeah. jawapannya. Ha. Pakaian tu yang ni sebenarnya. Uh, uh. Mungkin ini tips lah untuk membantu sekiranya mm -hmm. calon rasa betul-betul dah cemas. Ah. mungkin dah saat akhir tahu tinggal dia lagi 10 minit nak menjawab ha. kan. Ya, mungkin dia boleh guna logik macam itulah. Okay. boleh juga macam ni Ustazah eh. Boleh. Okey, mm -hmm. baik. Okay. Dan logik itu bertepatan dengan teknik kita yang ketujuh iaitu cari jawapan yang logik. logik. Okey, cari jawapan logik itu lebih kurang sama macam petanda tadi tetapi okay. ini kita gunakan uh, logik kita. Maknanya kalau kita tak tahu mm -hmm. uh, kita fikir uh, apa yang logik untuk soalan tersebut. Okey, kita okay. lihat contoh Okey saja ambil uh, contoh SPM tahun 2018. Okey. Okey, perpisahan antara suami dan juga isteri dengan bayaran tertentu. Pernyataan di atas merujuk kepada okey, perpisahan. Tapi dia ada bayaran. Hmm. Okey, A, talak. Okey, kalau suami mentalakkan isteri, hmm. ha, kalau biasa-biasa talak ada bayaran? Mana dosa? Ah, ha, tak ada kan. Ha, salahlah. <laughs> okey, fasah. Ha, agak-agaknya kalau macam Akmal tahu tak fasah ni apa? Fasakhlah. Saya tahu Zaza. Tahu eh? Tapi saya nak tanya kat dua orang boleh ke Zaza? Boleh. Dia orang, -orang pula. Mana mana yang nak tanya tu? Ha. Ada siapa-siapa? Mungkin mungkin uh, Nailofa? Ha tengok dia dah malu dah. Ha okey. Ataupun Farah? Ha ah, Afiq, Afiq. Afiq angkat tangan. Oh Afiq yang duduk bawah aircon tu Zaza. Ha. Afiq yang duduk bawah aircon silakan jawab. Alright. Okay. Okey, fasa atau apa Afiq? Fasa. Eh, pasal masa ni adalah suatu permintaan uh, daripada suami atau isteri uh -huh. untuk meminta cerai. Ha, dia minta cerai kepada siapa? Siapa yang meluluskan? Permintaan. Yang meluluskannya adalah hakim di mahkamah. Okey, apabila uh -huh. okey terima kasih Afiq. Okey apabila hakim di mahkamah telah uh, meluluskan perceraian mereka, maka suami akan melafazkan talak tersebut. Ya. Yeah. Okay. maksudnya perceraian tersebut telah Um, berja berjaya, berjaya kan? kita nak kata <Sanlah>, kita naklah berjaya ah, kan? <Sanlah> bukan berjaya lah maksudnya ter ter terlaksanalah ya. perpisahan tersebut okey hmm. tetapi ini melalui perintah mahkamah, mahkamah. maka tiada juga bayaran okey okey huluk okey kita tengok taklik Okey, taklik ni adalah ha, dulu time awal-awal kita kahwin kan kita kita dibaca. Betul. Okay, bukan, kita lah. Saya saya. ah ha, lelaki lah suami. Ya. Suami akan baca taklik lah kepada isteri. Betul. Dan dia bukan merujuk kepada perpisahan. Ha, maka salah. Saya sisi lah salah jawapan dia. Ah ha, betul. Ha, kita dah berapa betul dah ni? Tujuh salah. Tujuh dah. Tujuh dah nah, tujuh. ah ha, mungkin lebih lah kot. Ha, mungkin okay. lebih salah. Mungkin lebih lah. <laughs> Boleh. Okay, kita lihat soalan seterusnya. Ah. Uh -huh. Okey. Ingat ya soalan ini adalah soalan logik. Okey, walaupun okay. Uh, dia teknik yang ketujuh, tetapi teknik yang satu hingga lima tadi kita kena applykan dia. Hmm. Ha, yang ini hanya setengah soalan, uh, sebahagian soalan saja, bukan semula. Tapi hmm. untuk teknik satu hingga lima tadi untuk semua soalan hmm. kena baca dengan teliti hukum Kanun Melaka berdasarkan undang-undang Islam dan undang-undang hmm. apa? Yeah. Okey. Dan teknik kedua kena garis hukum Kanun Melaka. Okey. Uh, kita faham ke tak soalan mm -hmm. kalau kita tak tahu kita kita fikir logik akal mm -hmm. uh, ketika undang-undang uh, ni dibuat okay. uh, ketika itu tanah Melayu dalam keadaan apa okey mm hmm mm, sebelum Islam datang kita lebih banyak kepada tradisi, tradisi. Uh, adat-adat ya yeah. uh, okey so keterangan undang-undang keterangan di dah salah Sudah salah undang-undang uh -huh. yang berkaitan dengan muamalat muamalat ini dia duduk dalam undang-undang mm -hmm. okey undang-undang jenayah juga tiada. Saya rasa A lah jawapannya. Ha ah, okey betul. Hmm. Maka ketika itu adalah undang-undang Islam dan juga undang-undang adat. Adai. Yang berkaitan dengan hukum kanun Melaka. Baiklah Baik, sebelum kita nak uh, yang seterusnya, okay. mungkin ada pelajar-pelajar uh, daripada SMA Persatuan Kajian ini nak tanya soalan apa-apa kepada ustaz? Hmm. Tak ada eh? <laughs> Kenapa man? <Kenapa? laughs> tak, <ada. laughs> tak ada eh? Okey. So far so good semua? Okay. cantik okey okay. saza okey kita pindah ke soalan seterusnya alright okey soalan ini antara yang berikut yang mana yang manakah terletak di bawah bidang kuasa mal mahkamah ya yes. yes, saya oh <laughs> nama dekat, dekat. tadi oh, itulah okey yang manakah uh, duduk di bawah bidang kuasa mal mm -hmm. mahkamah syariah yang yeah. Ini memang soalan mudahlah oh. ah, mal agak-agak mal ni apa kita tanyalah uh -huh. aisyah mal apa aisyah Money harta. Harta. Ah ya. ha, mal ini adalah harta. Ya. So kalau kita lihat pada pilihan jawapan, A tuntutan nafkah, mm -mm. B penderaan isteri, mm -mm. C ingkar pada suami, suami. D perbuatan sumbang, sumbang mahram. mahram. Mm -mm. Ha. Yang mana ada kaitan dengan harta? Itu dah terus ya. uh -huh. okay, dah A Zaza. Ya. betul ke cik? Jawapannya A. Betul eh? Betul yeah. Dia ajar saya tadi Zaza Oh patutlah Akmal tahu Zaza ah. saja je suruh Akmal jawab Sebab nama ala alamal kan? kan ah, Tapi ah. Harta bukan nombor satu Zaza kita tahu kan Ya yeah, betul-betul yeah, Alhamdulillah <laughs> Okey seterusnya uh, Teknik yang ke-8 adalah Kita cari, cari jawapan yang salah, salah. Okey Kenapa cari jawapan salah Mungkin untuk menyenangkan lagi calon-calon ini -calon ah. Mana satu yang betul Okey mungkin Mungkin Kita tengok Okey Okey Okey. Ah uh, soalan ni kompleks. Ya, yeah, saya. Uh, kalau tadi nampak ayat al-Quran pun pelajar dah pening, bila mm -hmm. nampak kompleks macam ni pun dia dah rasa duk duk ah uh, duk duk Ustaz nak suruh Farah baca pun boleh juga Ustazah. Farah. Ha, Farah. Hmm, Farah. Okey Farah. Farah okey. Oh Farah. Oh dia start kat situ. Start kat situ. Farah. Eh, <laughs> hey, hey, bangun, bangun. Farah. Eh, <laughs> hey, bangun, bangun. <laughs> dia start kat ah, situ. Dia lah, lain dia tak okey lah Tampak tu. Tak apa kita bagi Nail lah, Nail Okey Nail Okey ha -ha. Nail baca Nail semua baca semua. Ha, oh. baca semua. Farah, Ustazah ya. <laughs> Silakan Nail Lofa. ada <laughs> yang berikut. Yang amalan-amalan sunat ketika menyambut kelahiran bayi? Okey. Yang pertama, yang pertama disunatkan azan uh, telinga kanan dan ikomat di telinga kiri. Uh Yang -huh. kedua, diadakan bacaan marhaban dan berzanji. Okey. Jawapan ketiga, tahnik iaitu membelah mulut bayi. Oh. Dan jawapan keempat ialah memberi nama dengan nama yang baik. Ah. Okey, Nailofa agak-agaknya dalam banyak-banyak ni mana yang awak rasa salah? Jawapan yang kedua, kenapa salah agak-agaknya? Kalau dalam buku mesti memang tak ada jawapan yang ada berkaitan majlis marhaban dan berzanji ni. Okey, terima kasih Anna <laughs> Dia memang ulat buku. Oh. Ha. Sebab tu dia apa-apa dia akan cakap ustaz, dalam buku tak ada. Dalam buku tak ada. Oh, ini siapa ha. kalau debat dengan dia ni Alah, Kalau dia fakta ni fakta. Orang fakta. fakta. Ni orang fakta. Ha. Okey, so kalau kita rujuk di sini amalan sunat, semua orang tahulah. Ya. Ha, apabila bayi itu lahir, maka suami akan Uh, azan ya, pada bayi tersebut Di telinga kanan Dan Ikomah di telinga kiri, kiri. Tahniq ah ha, jangan kata ustaz kejamnya nak pakai pisau ke pula. Ha kan? so, ini kita tanik ni kita apa celitkan sedikit manisanlah yeah. pada mulut bayi langit-langit bayi tersebut. Mm -hmm. Kemudian kita bagi nama-nama yang baik. Okey. Uh, bacaan marhaban ini kebiasaannya adalah adat sajalah bagi orang Melayu. Mm -hmm. Okey maka jawapannya adalah Jawapannya adalah semestinya she. She, Okey okay, ni C. salah. Abi salah D pun mm -hmm. salah sebab ada yang nombor dua nombor tu dua. kan. Nombor dua, Okey bagus. Ustaz nampak je ya, sahabat kita Farah uh, is back Hai Farah. Ah, hai Farah. Yes. Ah, ah okay. <laughs> Alright. Alright. Okay, seterusnya. Okay, saya nak uh, lihat pada soalan berikutnya iaitu contoh soalan SPM tahun 2015. Mm. Antara berikut yang manakah ibadah sunat semasa qiyamul lail? Qiyamul lail. Ah, ah iaitu bangun pada waktu malam. Ya, yeah, lain. Ya. Yeah. Ah, okay. Satu, satu roman bermuhasabah, Dua roman solat uh, solat sunat tasbih, mm -hmm. Tiga roman uh, solat sunat istisqa, Empat roman membaca mm. al-Quran. Al Okey, agak-agaknya malam-malam orang bangun buat apa Akmal? Semestinya buat solat sunat istikharah, baca al-Quran semua. Ini saya saya dengan sahabat saya Afiq Syazwan kita selalu buat, Saza. Bagus. Ah, patut muka bercahaya. Alhamdulillah. Ah. Kan nampak? Kan. <laughs> <laughs> kita jumpa Afiq kejap lagi kan? Ya. Yeah. Ah. Okey. Okey, uh, untuk soalan ini, maka kita cari yang salah. Yang salah, Yang Zaza. salah, yang salah. Tak pernah dengar. Agak-agak mana yang awak tak pernah dengar? Satu, dua, tiga, empat. Mana yang tak pernah dengar? Kat, katanya ni, Zaza, si Aiman nak jawab, Zaza. Ha, Aiman, mana ha. yang awak tak pernah dengar, Aiman? Tak pernah dengar. Solat. Solat. <laughs> Is this kok? lain tak clear tapi nampak mulut je kok. Oh, kok oh, ah. So nombor tiga je lah. Okey, yang ini solat minta hujan. Ha. Uh, uh. Okey, maka tiga salah. Potong, potong, potong. Hmm. Isi haro saya pernah dengar, Ustazah. Isi haro, ya? Uh. Mesti buat. Buat, Ustazah. Dulu, dulu, dulu. Dulu, Ustazah. Dulu, kan? Sebelum. Ha, nanti, nanti kan telefon lagi. <laughs> Pandai, Ustazah. Okey, okay, nombor sembilan. Okay. Tidak ya. panjang dan juga tidak pendek. pendek. Maksudnya, calon jangan terpengaruh. salah mm -hmm. oh, soal so, apa jawapan pendek ni mesti jawapan. Jawapan mm -hmm. panjang ni mesti jawapan. Mm -hmm. ha, tidak. Okey, saya tunjuk contoh. Okey. Okey. Ha, dia punya statement panjang. Jawapan pendek-pendek. Oh, ya. Kan, ha, kan jawapan ada yang panjang-panjang. Mm -hmm. Okey, maknanya calon jangan teka. Mungkin jawapannya paling panjang. Ah ha, tak. Kita kena baca. Ingat tips kita pertama, baca dengan teliti. Mm -hmm. Kisah Nabi Ibrahim mengajak umatnya mencari Tuhan yang sebenar merupakan bukti beriman kepada Allah, Allah. Taala. Ha, ialah. Ha, adakah A fitrah manusia, B kehendak manusia, C mm -hmm. kewajipan manusia, D tanggungjawab manusia. Mm. Okey. So, saya boleh mungkin nak tanya Farah pula. Ah, ha, ha. mungkin. Farah. Farah. Farah kan dah come back dah. Yeah. Okey. <laughs> Senyum je Farah. Silakan Farah. Okey, apa jawapannya Farah? Jawapannya sudah pastilah A. Okey, sudah pastilah A. kerana mencari Tuhan memanglah fitrah kita manusia. kita sebagai manusia. Okey, yeah. bukan kehendaklah. Ah ha, ni salah. Okey. Mm -hmm. okay. mm -hmm. Baik. Okey, seterusnya Okey, yang ke-10 iaitu berhati-hati menjawab soalan bukan soalan kecuali dan juga soalan tidak, tidak benar. Okay, kebiasaannya untuk soalan-soalan begini yang berbentuk negatif begini, mereka akan highlight kan pada perkataan yang negatif inilah. Okay. Tapi kalau uh, akmal perasan untuk soalan yang jawi ni, uh -huh. kalau kita highlight dia tak berapa nampak sangat. Okey. Walaupun sebenarnya ada je kat sini. Kecuali. Kecuali. Nah, dia dia bold kan. Ah dia dibold kan, okey. so calon kena bacalah sebab kadang-kadang calon ni tak nampak ni. Dia terus cakap, oh ni semua syarat-syarat uh, apa mesti ni syarat-syarat untuk melakukan diharuskan melakukan pembedahan. So dia, dia baca ni yakin dengan kejayaan, dia terus jawab yang ni. Oh, sebab dia minta kecuali kan. Ha, sebenarnya kecuali. Okey, apabila kita dapat soalan tu yang penting kena baca. Baca. Ha, baca dengan betul-betul. Okey. Okay. syarat yang diharuskan untuk melakukan pembedahan organ. Okey, sebelum tu saya dah padam dulu. Okey, okay. kita padam yang ni. Okey. Alright. Okey, yakin dengan kejayaan pembedahan, mesti kena yakin. Betul. Yang kedua, benar-benar berada dalam suasana darurat, betul? Saja-saja nak buat pembedahan, <laughs> ha, tak bolehlah. Tak boleh. Ha. D lah, Zah. Perlu menjawab. Okey, pembedahan dan pemindahan dilakukan dengan penuh teliti. Mm -hmm. Pembedahan dan pemindahan di pembedahan dan pemindahan dilakukan oleh Dr. Islam. Islam. Mungkin ha. Kawa ingin mencuba jawab soalan ini, Kawa. Kawa. Eh. Ha. <coughs> Uh, kalau saya saya jawab jawapan dia ialah uh, D. Okey, kenapa kau jawab D? Hmm. Sebab dia kata kita nampak kasut ada kecuali. Okay. Dan bila kita tengok yang D itu pemindahan dan pembedahan dilakukan oleh doktor Islam. Jadi kat Malaysia ni tak semua doktor yang boleh buat pembedahan ialah doktor Islam. Okey. So itu bukanlah syarat bagi pembedahan. Okey, terima kasih kawan. Lengkap Ustazah. Ya. Dia punya ni kan penjelasan. Anak kesayangan kan? Ah, oh, ya. Yeah. Ha. Dia kalau dia salah je, dia kena denda ekstra. Saza, ini kau tak dapat A+ macam mana Ustazah? Memang dia denda ekstra lah. Dengar kawan. Eh, jangan tunjuk macam tu. Ini tengah ni tengah live tau. kalau tak dapat A+ mana, memang tak A memang ambil sini, tak nak jumpa lah dia. Oi, oh, ha. Ah. jangan macam tu Saza. <laughs> Okey, tak adalah. Okey, okay, seterusnya antara berikut yang manakah right. tidak benar? mengenai adab memberi salam. Ya. Yeah. Okey. Uh, beri maknanya semua ini adalah adab kecuali satu je yeah. yang tidak betul. Okey, kanak-kanak kepada orang dewasa. Dewasa. Betul ke tak? Budak-budak hmm. bagi salam kat orang tua kan? orang tua orang dewasa. Betul ke okay, betul salah tak? wahai uh, siapa kita tanya ustaz? Angguk-angguk kalau betul? Ha, anguk je, anguk. Okey, orang yang berjalan kepada orang yang duduk. Memang betul lah ini adalah adabnya. Kumpulan yang ramai kepada kumpulan yang sedikit. Okey, kalau kumpulan yang ramai, uh, sepatutnya adabnya adalah orang yang sedikit memberi salam kepada orang yang ramai. Okey, orang yang berkenderaan Memberi salam kepada orang yang berjalan kaki. Hmm. Supaya orang berkenaan ini dia lebih berhati-hatilah... ...kepada orang yang berjalan kaki tersebut. Ya. Okey, maka jawapannya adalah C. C. Ha, Okey, kena fokus kepada tidak benar tadi. Yang dibulkan itu kan, Zaza? Ha, ya, eh? yang dibulkan. Okay. Dia tak berapa nampak tapi sebenarnya dia memang ada. Ni. Ini pun dibulkan juga. Baik. Ha, Okey, ini soalan sesuai untuk lelaki kan. Antara ha. berikut yang manakah bukan syarat-syarat berpoligami. Ah, ha, dengar tu Wahai Afiq. <laughs> Okey. <laughs> Uh, Okey, dia kena hafal dulu. Dia kena tahu jawab yang ni baru boleh kami kan? Uh, uh, uh. Mungkin Aiman, Aiman ingin mencuba soalan ini Aiman. Silakan Aiman. Okey Aiman, agak-agaknya mana Aiman? Dengar saya saya. Hello. Hello. Dengar, dengar, <tuk> Hello, saya <sampai> Vita <tuk> Lian. A. <tuk> Jawapannya A, berniat membela anak-anak daripada anak, -anak. Betul. Ha. Okey, kita lihat. Okey, okay, terima kasih Aiman. Okey, kita lihat. Terima kasih Aiman. Okey, syarat-syarat berpoligami berkemampuan. Ah, ha, mestilah suami itu mampu kalau nak kahwin lebih daripada 1. Mm -hmm. Mestilah suami itu adil dalam membeli giliran. Okey, yeah. kemudian uh, isteri uh, uh, kemudian uh, tidak beristeri empat kerana syarat dalam Islam kalau nak kahwin yang kelima kena ceraikan mm -hmm. salah so. seorang daripada mana boleh saza. Eh, tak tak leh. Eh? Kenapa usaha pada saya lain macam saza? Eh, tak ada. Tadi kan kita sebut pasal is one is one tu. Oh ya ya. Ya ya Okey. Maka jawapannya adalah A. Ya. Yeah. Okey, seterusnya adalah yang ke-11, uh, jawab soalan yang mudah. Mudah. Okey, untuk jawab soalan yang mudah, uh, apabila awak dapat jawapan yang susah, soalan yang susah calon pastikan uh, awak tinggalkan dulu. Okey, pening-pening tinggal. Pening-pening tinggal. Pening-pening tinggal. Tinggal, uh, Bukan tinggal teruslah. Tinggal sekejap. Supaya okay, kita boleh come back balik ha, kan. Ah boleh come back balik. Okey, bulatkan dan bulatkan juga pada kertas so, uh, jawapan awak. Dekat yeah. nombor tu pakai pensel lah. Mm -hmm. Kemudian supaya bila kita semak nanti kita akan tahu yang itu kita belum jawab. Jawap. Uh, okay. jawab yang mudah supaya kita uh, ada masa yang cukup. Ah yeah. uh, okay. Seterusnya, okay kita lihat pada soalan yang stimulus biasanya adalah soalan yang mudah. Mudah. Okay, stimulus itu maksudnya adalah soalan yang ada penyataan seperti ini. Mm -hmm. Okey, contohnya seekor kerbau terjatuh dalam perigi dan sukar untuk dikeluarkan. Mm -hmm. Okey, dalam situasi ini bagaimanakah cara mematikan binatang tersebut? Bagaimana kita nak matikan dia supaya kita boleh makan kerbau tu? Mm -hmm. Okey, A kita lukakan pada mana-mana bahagian dengan niat sembelih, B mematikannya dengan senjata tajam, C disembelih uh, seperti keadaan biasa, mm -hmm. D ditembak untuk mematikannya. Mm -hmm. Okey, yang ini adalah uh, ikut uh, kemahiran berfikir okay. uh, agak Agaknya kalau kerbau tu masuk dalam perigi kita nak buat macam mana? Nak angkat pun tak boleh. Ah ha, maka takkan nak tembak. Sianlah. Sian dia kan. Ha. Ha, Masa nak sembelih macam biasa. Akmal kena lompatlah dalam perigi tersebut. sebut. Ah. <laughs> Okey, mematikannya dengan senjata tajam mm -mm. pun salah. Kita hanya lukakan pada mana-mana bahagian dengan niat, niat sembelihan. Okey, yang seterusnya adalah Okey, Ustazah nak tengok yang ini. Seorang lelaki yang ada uh, ada keuangan yang kukuh mm -hmm. tapi dia lemah syahwat. Mm -hmm. ha, Okey, dia ada keuangan yang kukuh tapi dia lemah syahwat. Mm -hmm. Okey, hukum berkahwin bagi situasi di atas ialah, ini stimulus tetapi kan mudah nak jawab. Mm -hmm. ha, dia ada duit tapi uh, syahwat dia lemah. Mm -hmm. Okey, adakah A sunat? Adakah B makro? Mm -hmm. Adakah C harus? Adakah D haram? Dan semestinya harap D itu adalah salah. Ha, salah betul, kan? salah. Okey, Aiman, kan nak kahwin kan? Okey. Oh. Ah. Ya yeah, Masya-Allah. <laughs> Masya-Allah. Allahu okay, akbar. Okey, agak-agak agaknya jawapannya apa, Man? Ha. Ah. Mak jawapannya adalah makro. Ah, okey saya so, nampak mulut dia kata makro. dia. <laughs> ah, okay. Mulut dia main perananlah Ah, okey takkan nak kata sunat kan sedangkan oh. dia lemah syahwat. Ya. Yeah. Ah, okey jawapannya adalah makro, sunat salah. Okey. Okay. takkan nak kata harus sedangkan ah dia kena dua-dua balance lah. Mm -hmm. Okey. Seterusnya kita lihat, okey ini, ini kesilapan, adalah eh? ya, kesilapan mm -hmm. calon. Okay. Di mana calon-calon yang pertama sekali kesilapan yang selalu dibuat adalah mereka tergesa-gesa ketika mencari jawapan tepat. Apabila dia baca soalan, dia rasa senang, dia terus jawab apa yang dia, dia rasa itulah tepat. Dia mungkin dia tak baca semua pilihan jawapan. Mm -hmm. Okey, calon pastikan awak jangan tergesa-gesa untuk mencari jawapan tepat ikut teknik Ustazah tadi yang lima tadi, baca dengan teliti, garis, kemudian kita fahami kehendak soalan, kemudian kita baca ke semua keseluruhan jawapan dan kita potong mana-mana jawapan yang salah. Salah. Okey, B. Eh, maaf, B pula dah. <laughs> yang kedua. Yang <laughs> Kedua ha. dah. sebab A, B, C, D kan? Kita Betul. Dari tadi asyik A, B, C, D, tiba-tiba nombor pula kan? Hmm. Okey, yang kedua, keliru dalam memilih jawapan. jawapan. Okey. Uh, calon uh, kebiasaannya apabila dia keliru hmm. kerana dia tak potong mana ya. jawapan yang salah. Okey, apabila dia potong mungkin dia akan uh, kekeliruan dia itu uh, akan berkurangan lah. Ya. Uh, so kena potong, ingat ya kena potong jawapan yang salah. Hmm. Okey, calon mengambil masa yang lama macam uh, juga... tadi. Uh, itulah tidak, tidak memahami kehendak, kehendak soalan. soalan baik Ustazah. Mm -mm. sebelum kita nak kan sesi perbincangan kita bagi kertas satu ini mungkin Ustazah ada perkara-perkara yang ingin beritahu kepada calon-calon di luar sana short and sweet Ustazah. okey ada ha apa tu follow YouTube ke <laughs> bukan YouTube ada tapi baru lagi beginner oh, okey ha, baik okay. uh, ini okay. dia adalah eh. pesanannya okey mm -mm. Calon kita ada lebih kurang tak sampai 12 hari untuk Bapak subjek PSI ya, kita. Betul. PSI lah untuk sazah punya subjek. Mm. So pastikan setiap hari awak jawab satu set soalan. Baik. Kerana soalan itu sentiasa berulang-ulang. Mm. Okey, apabila awak jawab satu set soalan, saya yakin awak akan cemerlang. Kemudian mm. yang kedua, buat solat hajat setiap hari, mohon kepada Allah kerana hanya Allah je yang mampu membantu kita. Betul. Dan yang ketiga, mohon doa daripada ibu bapa kerana mm. calon mesti tahu bahawa doa ibu bapa terutamanya ibu adalah doa yang tiada hijab. Yep. Okay? yang keempat Mohon maaf kepada guru dan rakan. Raka. Minta maaflah ustazah-ustazah eh kalau ah, saya dapat buat silap apa ini. Nampak eh. anak murid dah minta maaf. Ah, dan dah. saya pasti juga saya mewakililah pelajar-pelajar di belakang kita ni ustazah eh. Ah, Mohon maaf, minta restu kepada ustazah supaya nanti apabila hari perperiksaan, dia mudah menjawabkan. Ah, Okey, right, apa-apa terima kasih dan all the best kepada pelajar-pelajar kita. Terima kasih. Ah terima kasih. dan ah. juga Ustazah Fasia kerana telah mengajar dan memberitahu macam mana kita nak menjawab soalan bagi subjek ini kertas satu. Baik, dan selepas ini kita akan bersama dengan Afiq Syazwan, yang mana beliau akan bersama dengan seorang guru mengajar pula macam mana bagi subjek ini kertas dua. Sekali lagi Ustazah, terima kasih banyak-banyak. Alright, -banyak. okay, saya Akmal Nazri dan jangan lupa patuhi segala SOP yang telah berikan dan selamat tahun baru Cina kepada anda yang menyambutnya. Kita jumpa selepas ini bersama dengan Afiq. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kepada anak dia Aiman Farhan bin Mahmud Fadil yang berada di SBPI Selanda. Selamat menduduki peperiksaan SPM yang akan berlangsung pada 20 Februari nanti. Ibu dan ayah sentiasa mendoakan kejayaan Along di sana. Jawablah dengan tenang dan penuh keyakinan. All the best, Alung. Buat terbaik minggu masa depan. InsyaAllah.